dan Malaysia melalui Jabatan Peguam Negara dan Kementerian Luar Negeri telah melantik peguam Spanyol dan Perancis untuk mewakili kerajaan bagi tujuan menangani segala tuntutan yang dibuat terhadap Malaysia. Beliau sediak mengambil bahagian dalam prosiding sementara yang dikatakan kerana Malaysia sentiasa menegakkan dan tidak pernah menepikan kekebalan kedaulatan sebagai sebuah negara berdaulat, tambahan pula identiti penentu diragui dan belum disahkan. Kerajaan sentiasa peka dan bersedia untuk mencabar sebarang tindakan pengekuasaan keputusan final award yang tidak sah tersebut di bawah New York Convention sekiranya dilaksana oleh penuntut bila-bila masa dan di mana juga bagi memastikan kepentingan kerajaan sentiasa terpelihara.